Terdahulu Tun Dr. Mahathir menegaskan yang Malaysia tidak terikat dengan mana-mana negara dalam urusan pembelian aset udara termasuk helikopter. Justeru keperluan pembeliannya terpulang kepada pertimbangan kerajaan. Tawaran diterima daripada beberapa negara termasuk Rusia. Kita dulu dah beli dah Russian helikopter yang kita guna untuk bomba dan lain-lain. Dan kalau kita dapati bahawa sesuai dengan keperluan kita, kita akan beli. Kita tak terikat dengan mana-mana negara, tetapi kita pilih yang terbaik bagi kita. Ada negara-negara lain, tapi yang buat tawaran yang jelas ialah Rusia. Perdana Menteri mengulas kemungkinan kerajaan menggunakan helikopter dari Rusia bagi menggantikan Nuri milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Tun Dr. Mahathir meneruskan lawatan beliau ke Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC pada hari ke-35 2019.